The next thing will be a series of nasal-oral vowel contrasts recorded by Ajahn Paithoon. He will give each word by itself and then in a sentence. Kepeng. Pio wak kopi pong ni kepeng. Kepek. Mbak po kotok ni kepek. Pusat. Adik dia kikir pusat dia. Pusat. Amor nak gi di pusat bahasa. Pak. Itik teriak bunyi pak. Pak. Amor ada pak ekor lembu. Petak. Cuba petak tengok. Petak. Tolong petak peluh adik sikit. Esok. Tolong esok sikit. Esok. Esok dia nak pergi jala. Ketung. Dia kata dia tak suka makan nasi ketung. Ketuk. Cuba demo ketuk baju dia.